tour. Alhamdulillah dah siap isi. Tapi terpaksa cepatlah sebab kawasan sempit, tak cukup ruang. Lori pun ada banyak yang nak keluar masuk. Elok saja isi, hujan pun turun. Masalah dia orang ni, dia tak mau apa, berhenti tu jauh sikit. Yang tahan pun sama juga, dia kurang pengetahuan. Macam ni lah, aku macam mana nak keluar. Hei, tiga. Jalan depan lagi. Jalan, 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 jalan. Hei, jalan depan lagi bang. Dengan Hilux ada dekat tepi tu. Eh, lori tu panggil dia jalan lah. Panggil dia jalan. Aduh, dia boleh jalan tu. Tengok, susah ke tak susah bila letak kenderaan suka-suka kat tepi jalan.
walaupun orang kata ada masalah macam ni, kena ada komunikasi lah antara kita dengan pemandu lain kan, supaya tak memburukkan lagi keadaan. Macam tadi ya, kalau masing-masing cepat bertindak, tak adalah lama sangat tunggu. Kita pun sedia maklum, ramai yang tak boleh tunggu kan, sabar. Tak tahu dia orang ada hal mustahak ke apa ke. Jadi itu je yang mampu dibuat. Tekan horn, tekan horn, tak ada guna. Bukan boleh selesaikan masalah. Kalau kata nak kejutkan orang tidur, bolehlah tekan horn. Ini kena tempat-tempat macam ni, kena banyak berfikir macam mana nak lepaskan daripada kawasan ni. Hijau, jauh-jauh sudah hijau. Merah lah, merah lah. Ni jangan lah, bagus. Walaupun ada dua lorong tapi tak apa, tak sesuai untuk parking ikut lorong bagi kenderaan berat lah. Alhamdulillah, lega katanya. Ini pun tak tahu lagi ni mana sebab nak ambil side lebih. Hujan tak nampak. Alhamdulillah bagi kerjasama. Kurang sikit masalah. Terima kasih bagi kerjasama tadi. Tu dah, kalau tak tayar aku yang pecah.
jugalah yang dah mula sedar bila trailer nak belok, dia orang tak cilok sebelah kiri. Nak belok kanan. Ada satu kereta, dia boleh masuk tu, tapi dia tak masuk. Dia tunggu kat ujung ekor tu.